Ini adalah satu pernyataan sikap. Kita beritahu jika sekiranya Pakatan Harapan masih boleh menang dalam pilihan raya kecil di Kandis, ia seperti memberi isyarat kepada umum bahawa apa yang dia buat selama ini, yang dia janji nak hapus betul, tidak dihapuskan, rakyat boleh terima dengan baik. Yang dia kata hari ini Pakatan Harapan menang menolong Putrajaya, besok harga minyak turun. Nah, tepuk. Kalau menang beliau di Kandis, artinya rakyat boleh menerima. Apanya lagi lah, mesti dah lain macam. Jadi sikap kita lah, kita nak supaya Pakatan Harapan kalah dalam pilihan raya kecil di Kandis. Itu pernyataan saya. Saya nak tanya, saya nak tanya, ada orang setuju tak dia?